Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk 1MDB, pegawai penyiasat SPRM diarah hentikan siasatan. Kuala Lumpur, pegawai penyiasat KS1 Malaysia Development Berhad hari ini memberitahu Mahkamah Tinggi beliau diarah tidak meneruskan siasatan skandal syarikat pelaburan strategik negara itu selepas perlantikan Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia yang baru. Penguasa kanan SPRM Nur Aida Arifin 37 berkata arahan itu diterima beliau selepas Tan Sri Zulkifli Ahmad menggantikan Tan Sri Abu Kasim Mohamed sebagai Ketua Pesuruhjaya SPRM pada 1 Ogos 2016. Saksi pendakwaan ke-49 itu yang menjawab soalan timbalan pendakwa raya Ahmad Akrab Garib pada sesi pemeriksaan utama berkata, beliau bagaimanapun tidak ingat siapa yang memberikan arahan berkenaan tetapi ada membuat catatan dalam diary siasatan. Disoal Ahmad Akram bagaimana perkara itu berkaitan dengan kes 1MDB, Nur Aida menjawab, ia bagi tujuan melindungi Datuk Sri Najib Razak daripada siasatan dan pendakwaan di dalam kes ini. Nur Aida berkata demikian selepas mahkamah hari ini mendengar rakaman audio perbualan antara Najib, Rosma dan bekas pegawai khas Najib, Datuk Amhari Effendi Nazaruddin. Dakwaan cubaan guling Najib. Menurut saksi itu, kandungan perbualan berkaitan kes 1MDB yang disiasatnya, yaitu berhubung laporan polis yang menyatakan wujud konspirasi antara bekas peguam negara Tan Sri Abdul Ghani Fatail, bekas Gubernur Bank Negara Malaysia Tan Sri Zeti Akbar Aziz dan Abu Kasim untuk menggulingkan Najib dan kerajaan ketika itu. Ia juga berkaitan satu program bual bicara integriti membabitkan Abu Kasim dan Tun Abdullah Ahmad Badawi mengenai pertukaran Zulkifli menggantikan Abu Kasim sebagai Ketua Pesuruhjaya SPRM.